Jor baru harus sekalian buat YouTube channel Budin ke video mana ya? Buna video sinsia ni Budin kan dia dah mesti. Eh bemari wala. Kita jing ambo mana ega tadi mana aku hantan je begane tau. Saya planning juga ro. Abo kriwa jero mesti saya hantan mana mesti kan jing dah. Kriwa kalbo dah ro. Acho ro to mojabis ni tiktak reading dia ya. Rencana mesti dah ngal. Linda tapi kalau nita video bodoh. So itu ada yang lama dan bandol. Lagi kalau halo. Hey, milih ya. Baru sama lah. Itu apa? Kau jago. Oh ya, happy birthday ke kado. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, cinta. Cek. Ini lah kapok. Cek. Finally. Oh, mi awal mana ini? Oh ya. Kan ada. Or. Eh, boy, hari ini mana kanal meroy? Jai guru saya ide ramara musliman bura. Robok yang nabi bapra tu calon malu. Nah kakak nak mana yang mana nomor? Bikin tadi nomor. Tuh soal lo. Mili Juli. Mili Juli. Tanam. Tanam mesin hasil video. Biar lewat. Kalau angin kan pembaran. Udah, rumah-rumah lalus. Mujah lagi. Mujah-mujah. Nah, benar ya. Pada mix ini, kok? Mix juga. Kunci. Tuh, semua kusti ya. Gue damcak semua. Oh, semua bila pada? Cuma aja. Hai, taril tuh elak oye, cumin katong kurang ni muzah. Ni ni elak. Kari ulu luar baru kumunin kari tuh elak. Saya terakhir nak mana? Ini jenis ni mon ciri ulu angda. Udah, long lang. Mustahil kari bila. Cairan lah ne. Semua cairan kan perbang ni, jadi pokong rasi yang lido. So yeah, finally yang dah jalur nol dah yeah, jalur pulau. So helap kah? Ni. Kakak aja, polkil ni leh nengang lau, aku digoyo so. Karena tu nunggu ngapin lara kaya tu. We'll be right back.
bagaimana kah? Halal lah, terus kok. Kuri mana kah? Tuh, calon kuri lah, balu lah. Cari baca, ini di mana? Ini di mana kah? Tadi mana? Api, ang mix kar dia, sibling. Som. Apa lari kalau punya? Siapa mana dia? Oh, saya nak sebenarnya ni tunjuk nak tunjuk. Pakai nama panjang tau. Mau pakai mal ribu? Betul lah. Yo, yeah, don't love me.